yakudu aku ikut Rasulullah. Nabi kata, kata Abu Hurairah, hampa tahu aku tak pernah tinggal Nabi. Muhajirin tinggal juga, pindah ke orang Ansar tinggal juga kebun. Aku tak pernah tinggal Rasulullah. Hampa tahu siapa? Aku ni pagi aku kira perut lah. Aku lapar. Bila aku ikut Rasulullah, Nabi kalau Nabi makan, Nabi akan bagi ke aku. Ha, aku nak bagi perut aku ya. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dia ketua Al-Suffah 60-70 orang. Al-Suffah tu tuan-tuan, mereka makan kalau Nabi makan. Mereka tak kerja apa? Beribadah sahaja. Kalau orang pukul kena perang, pergi perang. Tak ada perang, semayang, semayang. Tuan-tuan, sampai ke peringkat Al-Suffah ni punya lapak, tuan-tuan, subhanallah, insyaAllah, sinama, lapak sungguh. Semayang dengan Nabi, berjatuh-jatuhan. Bayangkan. Semayang tu jatuh, seorang jatuh. Lepas tu, seorang pun jatuh. Pasal lapak, tak mampu lah. Bayangkan. Lapak mereka tu di luar daripada jangkaan kita. Nabi pernah, Abu Hurairah pernah dijumpai oleh Sayyidina Abu Bakar. Duk menerak tengah jalan ni. Kita bayang macam ni. Bayang. Kita masuk daripada luar tu, nak parking kereta belah ni, tu jalan tar tu, tuan-tuan jumpa satu orang duk menerak tengah jalan. Eh, kenapa ni? Itulah Abu Bakar dilihat, melihat Abu Hurairah duk menerak tengah jalan. Hai, Abu Hurairah apa cerita ni? Tuan-tuan, pasal apa dia menerak? Sebab untuk mengurangkan rasa lapaknya, untuk mendempitkan perutnya dengan tanah. Abu Hurairah ni sampai apa mengacau. Kata Abu Hurairah ni hang gila ke dah, katanya. Tak tahu lapar. Sampai ingatan tu cuci lau pasal lapar. Tu Abu Hurairah. Satu masa Rasulullah Sayyidina Muhammad, para sahabat pun sama juga, tuan-tuan. Ada satu masa, satu orang teringat kat Rasulullah. Bawa lah masalah Sayyidina Muhammad satu bekas susu, pernah saya ceritakan. Baik kat Rasulullah. Jadi bila kat Rasulullah, Nabi tuan-tuan, kata kat Rasulullah, Nabi tak makan dulu. Nabi teringat, kesialah kat Al-Suffah lepas tu tak makan juga. Nabi tak makan lagi. Yang bawa bekas susu siapa dia? Yang bawa bekas susu ialah Abu Hurairah. Taib masalah Sayyidina Muhammad. Rasulullah, ni ada orang bagi susu Rasulullah. Abu Hurairah dengan harapannya, Nabi kata kat dia, ha, minum. Tengok tengah Nabi tak kata macam tu, Nabi kata, Abu Hurairah panggil semua lepas tu. Ha, dia kata habis ya kalau macam tu. Lepas tu 70 orang tu. Jadi oleh kerana Nabi suruh panggil juga, mai. Kata Nabi, ha, bagi seorang-seorang. Tapi tak, kalau bagi seorang-seorang, aku tak dapat lah. Jadi akhirnya subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, Abu Hurairah bagi. Dia bagi tuan-tuan macam ni. Bila dia bagi macam tu. Jadi dia tunggu. Tunggu apa? Kawan tu minum. Habis dah. Lepas tu, sampai aku tu puas dah dia bagi. Abu Hurairah tengok. Ada lagi, tak habis ni. Orang kedua pula. Dia tunggu pula. Sama juga. Sampailah masalah saya nampak sampai 70 orang. Abu Hurairah tengok, loh, tak habis sampai 70 orang. Last kali dia bawa susu hati habis tu Rasulullah. Cila Rasulullah, Nabi kata, ha, minum pula. Saya Rasulullah, dia pun minum. Dia pun heran, loh, tak habis apa ni, tak habis. Sampai kata Abu Hurairah, sampai susu tu ku berasa penuh seluruh badanku dengan susu sahaja. Sampai aku berasa jari-jari aku penuh dengan susu juga. Nabi kata puas minum tu. Hampir letih, ha, kenyang Rasulullah. Nabi kata baik aku pula. Nabi minum. Nabi yang paling akhir minum. Nabi minum. Habis. Tuan-tuan, kata Abu Hurairah tengok-tengok, memang tak ada dah. Nabi lah yang mengakhirkan, yang menghabiskan susu tu. Langsung Nabi kata, Sayyidul qawmi khadimuhum. Pemimpin itu, pemimpin pada sesuatu kaum ialah khadam pada kaum itu. Dia ketua Al-Suffah, ni hang tu kena khidmat kat semua. Tuan-tuan, kalau macam tu, hak ni kita tak faham bahasa. Bila kata yang kita sendiri meletakkan orang tu jadi ego, yang berhormat kita panggil. Yang berhormat.
Bila yang berhormat, yang berhormat ni kerja apa? Yang berhormat kerja untuk rakyat. Dia tu jadi khadam rakyat. Tapi yang berhormat, yang duk ada pahala dia buat kemah. Dia buat kemah. Jadi Nabi kata, bila jadi ketua atau masa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad berhenti, dia pada balik pada satu pertempuran. Bila berhenti, pada sahabat tahu dah mana Nabi nak berehat. Ketika tu subhanallah, setiap para sahabat kata, ya Rasulullah, saya beri kemah. Ya, ya Rasulullah, saya buatlah tu. Nabi kata, aku cari kayu api. Tu kata pemimpin sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Pemimpin bukan duduk saja. Nabi kita tunjuk, okey, hampa buat kemah, aku cari kayu api. Nabi yang mulia itu, yang dikatakan Habibullah itu, cari kayu api. Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam tu pemimpin. Baik. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, kana yalzamu Rasulullah, Abu Hurairah sentiasa melazimi Rasulullah fi bi syiba'i batni, untuk mengenyangkan perutnya. Qala wa yahduru ma la yahdurun. Abu Hurairah hadir di tempat yang mereka tidak hadir. Masalah Sayyidina Muhammad, hari orang Muhajirin tak boleh mai, Abu Hurairah boleh pi. Orang Ansar tak boleh pi, Abu Hurairah boleh pi. Tuan-tuan, subhanallah, kadang-kadang miskin itu ialah rahmat. Kadang-kadang. Waktu saya tengok subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, sepanjang pengamatan saya, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, orang yang mengaji boleh ni, orang yang bukan senang sangat. Orang yang mengaji boleh tu bukan orang senang sangat. Orang senang sangat tu banyak tak boleh ilmu. Orang yang boleh ilmu ni banyak orang yang susah. Di Mesir pasal tempat ilmu pengetahuan, sebabnya sebab susah. Mesir negara miskin, ilmu ni dia sesuai dengan miskin. Tuan-tuan, masalah Sayyidina Muhammad, mikan juga di Syria, sederhana. Tapi kalau tempat yang kaya, kita kata macam Saudi, macam Jordan, tak ramai orang yang, tak ramai tempat itu melahirkan ulama, sebab tempat tu senang. Taib, antara lain, orang yang banyak boleh mengajar, tuan-tuan, bukan orang pekan, orang kampung. Tapi kalau orang pekan, tak dapat apa ramai. Itu kampung, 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 kampung. Kadang-kadang miskin, contoh kita kata. Dia perut ni, kalau kosong, lebih mudah terima ilmu daripada perut yang kenyang. Perut kosong, kata-kata, eh lapar, Ustaz. Lapar tu lebih mudah terima ilmu daripada perut kenyang. Perut kenyang, dia berat. Ilmu susah masuk. Taib. Qala wa yahduru ma la yahdurun wa yahfazu ma la yahfazun. Dan Abu Hurairah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, taib, menghafaz apa yang mereka tidak hafaz. Pasal apa? Sebab dia banyak berdamping dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi ila qala haddatsana Ahmad bin Abi Bakrin, Abu Mus'am qala haddatsana Muhammad bin Ibrahim, Muhammad bin Ibrahim bin Dinar an An ibni Abi Dzibin an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasulullah. Kata Abu Hurairah, ya Rasulullah, inni asma'u minka hadisan katsiran ansahu. Kata Abu Hurairah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, aku Rasulullah, banyaklah aku mendengar daripada engkau hadis. Macam-macam Nabi cerita, banyak ku dengar. Cuma ansahu, semua saya lupa. Sebab tu kata ulama, laulan nisyan laka surul ulama. Kalau tak kena lupa, ramai dah para ahli ulama. Tapi tuan-tuan, balik lagi lupa. Lupa. Tuan saya kata alim dan ramai lah. Kalau tak tulis, tak ingat. Kena tulis tuan-tuan, tulis. Tulis tu pula kadang-kadang, saya kalau saya mengaji dulu, kalau Tok Guru cerita semua, cerita tu semua saya tulis. Lengkap cerita tu. Kalau kita kata, ingat, tuan-tuan, lepas tu, cerita tak terpunca. Cerita tu macam mana, tak arti. Malah kita tulis dengan cara detail. Tak bang kali, tuan-tuan, tulis dulu poin-poin dia, balik rumah tu, cerita yang Tok Guru cerita tu, tulis. Terperinci, detail sikit. Tuan-tuan, subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, tuan-tuan. Jadi maknanya ilmu ni memang kalau semua orang ingat, pakai ulama belakang dah.
Tapi oleh kerana lupa, itu yang menyebabkan tidak semua orang jadi ulama. Qala ubsud ridaaka. Jadi bila Abu Hurairah mengadu kat Nabi kata dia lupa, maka Nabi SAW kata ubsud ridaaka. Ubsud macam ni, hampa, hampa ridakmu. Kemudian masalah senawat. Qala fabasatuhu. Taib. Qala faqarafa biyadaihi. Taib. Faqarafa biyadaihi. Bila Abu Hurairah buat macam ni, ridak, ridak tuan-tuan, ridak ni ialah kemuliaan. Orang Arab tuan-tuan lempar takkan keluar rumah tanpa ridak. Ridak ni, manakala kita keluar rumah, soalan Sayyidina Muhammad, kalau orang Arab keluar rumah tak bawa ridak ni, tak lengkap. Tak lengkap. Kalau orang Melayu dulu, kalau keluar rumah, soalan Sayyidina Muhammad, tak bawa kerih, tak lengkap. Orang Yaman kalau tak bawa pisau cakap tu, tak lengkap. Orang hari ni kalau keluar rumah, tak bawa handset, macam tak sempurna. Macam tak erti, macam bodoh tak bawa handset. Taib. Jadi tuan-tuan, ridak ni tanda seorang tu memulakan tetamunya. Saya tengok tuan subhanallah, dinamakan oleh masyayikh kita. Taib. Jadi tuan-tuan subhanallah, ridak ni dihampak. Dihampak untuk tetamu duduk atas ridak ni. Tu cara mereka memulakan tetamu. Jadi yang mulia hak depa ni, yang mulia pada depa ni, dimuliakan tetamu dengan menghamparkan yang mulia ni. Subhanallah. Jadi yang mulia ni tuan-tuan dihampak. Jadi pasal apa kita bawa ridak? Ridak tuan-tuan, yang sunnah di belah kiri. Di sebelah kiri. Pasal apa? Sebab hati kita belah kiri. Jadi ridak ni diletakkan, subhanallah tuan-tuan, untuk menutup hati. Menjaga hati. Jaga tuan-tuan. Ini bentuk cara hissi. Cara hissi. Secara zahir boleh jaga-jaga macam ni. Macam kita kata subhanallah. Kalau nak jaga, masya-Allah Sayyidina Muhammad, nak jaga, kita kata subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad, orang nak jaga, jaga apa? Nak jaga kulit. Jadi jaga kulit tuan-tuan dengan pakai tangan panjang. Jadi bila biasa tangan panjang tuan-tuan, hak ni terkawal, ini terjaga. Lepas tu kalau orang pakai tangan pendek tuan-tuan, hak ni ni kulit macam lain, hak ni kulit macam lain. Itu mana jaga cara zahir, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi bila mana muslimat nak jaga auratnya, nak jaga rambutnya, bukan buka. Hak kuilah rambut merembang tu susah tu, nak jaga rambut tu jenuh buah pentin tuan-tuan. Rambut ni tak apalah, pentin sepasai tutup, oh, tutup kepala tu menjaga rambut tu lepas duduk berungut. Cahaya matahari lah, memang lah rambut tu cahaya matahari. Ni hikmah Islam menjaga, menjaga yang berkait dengan diri kita. Saudara Sina Muhammad. Tu dia panggil tutupan secara hissi. Ni tutup ni, hati. Hati tuan-tuan, jaga dengan zikrullah. Jaga hati dengan zikrullah. Hak tu secara maknawi. Secara hissi tutup. Tutup. Ni menutup hati secara khusus. Baik. Kemudian macam mana orang kalau memakai ridak belah kanan? Orang yang pakai ridak belah kanan itu hanya orang Hadramaut. Orang Hadramaut, anak cucu Rasulullah, mereka memakai ridak belah kanan. Taib, kalau kita ni bukan orang-orang Hadramaut, taib, orang kukuk-kukuk ni ya, pakai macam ni ya, macam ni belah kiri, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, apa tujuan ridak? Ridak tujuannya adalah untuk digunakan untuk menghampar ketika mana kita bersembahyang. Taib. Taib. Ketika mana kita tak sembahyang, tak di sini. Taib. Hatta kalau kita pakai saban sekali, pakai saban, kita tak pakai ridak. Kalau nak buang saban, kepiah atas kepala, ridak saban tumbuh di sini, belah kanan. Itu sunnah Rasulullah Sayyidina Muhammad. Taib. Macam mana? Apa hubungan dia dengan sembahyang? Tuan-tuan, kata ulama-ulama tasawuf, Rasulullah Sayyidina Muhammad, jadi begitulah cara kita memuliakan hadrat Allah. Jadi kalau kita sembahyang tanpa kita menghampar sajadah, seperti kita tak memuliakan Allah. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ridak ni tak pernah tinggal bawa. Abu Bakar tuan-tuan, bukan sekadar tak bawa, tak pernah meninggalkan ridak, tak pernah meninggalkan kepiah. Tak pernah buang kepiah.
Hatta Abu Bakar nak masuk jamban pun bukpiah. Tuan-tuan, pasal apa? Sebab masalah selamat Nabi sebut dalam hadisnya, masalah selamat di atas adab masuk jamban, iaitu kepala tu mesti bertutup. Mesti bertutup. Takkan ustaz nak, takkan nak buh kepiah masuk jamban ku ustaz, tak apa, tak mau buh kepiah pun tak apa, nak abad salam Abu Bakar. Tuan-tuan, di rumah kata ada kolek-kolek. Cebok. Ingat? Masuk tu, pun cebok sudahlah. So cebok sudahlah. Tuan-tuan, kita dah mendapati sunnah. Dah mendapati sunnah. Tuan-tuan, bukan susah kan? Tak susah sangat pun. Nak terberak sangat, tak nak ambil cebok, ada periuk kan? Melawak lah. Tuan-tuan, subhanallah. Jadi Allah SWT, bukan susah sangat pun nak buah. Nak letak satu di kepala tu. Baik. Kalau tak buh cebok pun, masuk tu ada kemasah, ada, ada. Tuan-tuan, waktu orang berak, mana ada orang tutup aurat. Tuan-tuan. Jadi kain tu selok sikit, buh di kepala tu, salah apa? Tuan-tuan, subhanallah. Jadi untuk mengamalkan sunnah Nabi SAW. Tuan-tuan, amai tu, suruh amai tu. Tuan-tuan, ni. Jadi, saya nak berbakar sidur radiyah Allah SWT. Saya nak berbakar, nak masuk jamban, ridak ni dihampar di luar jamban. Pasal apa? Ha tu memuliakan pula malaikat. Hak kiri kanan ni. Malaikat tak masuk jamban. Jadi malaikat belah kiri kanan ni, mereka duduk di luar jamban. Abu Bakar sampai tahu tu memuliakan malaikat. Jadi orang yang tak reti, tak retilah. Macam mana orang yang tak reti? Orang yang menyakiti malaikat. Macam mana? Makan benda yang busuk, tu malaikat tu berasa tu busuk. Bawang mentah misalnya, rokok tu, rokok ni paling teruk. Tak apa rokok tu, cerut lagi teruk. Cerut cat teko lagi, cerut cat teko. Jadi Allah, semua tu tuan-tuan, saya kalau semayang tepi orang maksa rokok, nak kat takbir dia tu bom mulut, saya tinggal sipi tangan. Tak boleh duduk tepi orang merokok, busuk mulut dia. Jadi kalau kita sendiri pun bau, malaikat tu bau. Jadi tuan-tuan, sebab tu kita disunatkan untuk berwangi-wangian untuk menghormati malaikat yang duk menjaga kita. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala, tapi macam mana kalau kita pakai ridak belah kanan? Boleh? Boleh. Hani ni sebagai tanda kita mengasihi ahlu baiti Rasulullah. Kita muliakan anak-anak cucu Rasulullah. Sebab Nabi kata, alimu awladakum salasa khisal, ajak anak kamu tiga perkara. Hubbi nabikum, cinta pada nabi kamu. Wa ali baitihi, cinta pada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiganya, wa tilawatil Quran, suka membaca Al-Quran. Jadi kalau kita pakai belah kanan, berarti kita tu mencintai anak-anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pakai belah kiri, jadi maknanya kita tu mengikutkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Abu Hurairah dia mengadu pada Nabi, lupa Rasulullah kalau ikut mengaji banyak tapi lupa. Nabi kata hampak ridak, ha? Nabi dia pun hampak ridak dia. Bila dia hampak ridak dia, masalah Sayyidina Muhammad qala faghara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadaihi. Nabi menuang macam ni. Nabi petuang. Nabi tuang dalam tangan dia. Tuang dalam tangannya. Tuan-tuan, tuan dan tangan seperti menuang sesuatu ke dalam ridak Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala summa qama summa qala. Kemudian Nabi kita berkata, dhammahu. Dhamma macam ni. Bila dah penuh macam tu, tuan, Nabi kata, dan Nabi dah tuang, Nabi menampi, Nabi dhammahu. Dhamma macam ni. Ambil hati tuang tu, buh di dada. Dhammahu fadhamamtuhu. Maka aku pun memeluk melekatkan masalah Sayyidina Muhammad ridak tu di dadaku. Katanya fama nasaitu syai'an ba'dahu. Lepas tu aku tak lupalah, satu pun aku tak lupalah, kata Abu, semua aku ingat. Taib Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad qala fadhamamtu fama nasitu syai'an ba'dahu. Maka aku tidak lagi lupa selepas itu apa yang aku dengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia macam putus stick dah, tuan-tuan.
Dia patut stik lekat semua, cerita tu lekat semua. Lekat cerita tu, tuan-tuan, subhan semua lekat di mikat Abu Hurairah, bahkan lekat dalam hati Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Wallahu subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma nawwir qulubana bi nuratik. Allahumma nawwir qulubana bi nuratik. Allahumma nawwir qulubana kama nawwatal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaashaw bil haqqi wa tawaashaw bis sabr. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.